Bismillahirrahmanirrahim. Romongan Najran. Mereka adalah golongan ahli kitab beragama Kristian. Islam mempunyai sikap yang khusus terhadap penganut Kristian kerana sikap mereka yang tidak kerah terhadap umat Islam. Maka Allah berfirman, "Atajidanna ashaddanna shi'adatan lilladheena amanu al-yahud wa alladheena ashrahu." walatajidu ann aqrabahum mawaddatan lilladheena amanu alladheena qalu inna nasara dalika bi annahum qissasiin wa ruhba wa ruhbana wa annahum la yastakbirun maksudnya engkau akan dapati manusia yang paling bermusuh terhadap orang-orang beriman ialah orang-orang Yahudi dan orang-orang musyrik dan engkau akan dapati orang-orang yang paling hampir dari segi kasih sayang terhadap orang-orang yang beriman ialah orang-orang yang berkara kami ialah orang-orang Nasara Kristian. Yang demikian dalam kalangan mereka yang terdiri dari kalangan padri-padri dan pendeta-pendeta dan mereka itu tidak takabur. Quran mendedahkan. Ini surah Al-Ma'idah. Ah ha, mendedahkan ah ha, bahawa musuh yang paling besar sekali, yang paling keras terhadap orang Islam, paling bermusuh orang Islam ialah orang Yahudi. Ini nombor satu Sangat maruh ke orang Islam. Sangat bermusuh. Yang kedua orang musyrik. Ha, di sana ada orang kafir yang didapati sayang ke orang Islam. Mereka ialah orang Kristian yang terdiri daripada padri-padri dan pendeta-pendeta. Ha, kurang Quran memang ada padri-padri pendeta-pendeta walaupun dia tidak masuk Islam dia sayang ke orang Islam. Ha, dia hormat ke orang Islam. Ada ha, padri-padri begitu. Ha, itu berlaku. Ha, ayat ni uh, sempena dengan Raja Habasyah An-Najasyi ha, Najasyi ni bila rombongan bila sahabat-sahabat uh, Nabi kena tekan di Madinah yang kita baca dulu Nabi suruh sahabat berhijrah ke Habasyah Raja dia baik lalu sahabat pergi ambil hijrah ke Habasyah uh, dua rombongan hijrah ke Habasyah ha, kemudian pemimpin Mesir mereka Hatta Wakil Dupa Raja Abbas, suhala orang Islam. Tapi dia kata dia nak siasat dulu anak ha, siasat. Dia panggil orang Islam. Kebetulan, yang ada itu situ, Ja'far bin Abi Talib RA. Ha, sepupu Nabi. Dia tanya apa dia Islam. Dan Ja'far baca Quran. Bila dengar Quran, menangis dia. Ha, kosong. Ha, Padri-padri ini menangis. Kerana, dengar apa dia sebut dalam Quran. Ha, dan mengatakan, apa Quran sebut ini adalah betul. Ha, Raja Habasyah masuk Islam pada akhirnya. Dan di sana terdapat orang Kristian yang begitu. Walaupun dia tak masuk Islam, dia tahu. Ha, Islam ni ada kebenarannya. Najran merupakan kawasan oh, Yahudi tahu juga kebenaran. Tapi hasad dengki dia lebih. Ha, kuat sangat. Ha, dan di sana ada orang Kristian yang dipengaruhi oleh Yahudi. Iaitulah puak-puak Zionis. Yang masuk Zionis. Ada Kristian. Najran merupakan kawasan yang luas. Yang terdiri daripada 100 kampung. Letak 100 kampung ni sama dulu. Besarlah. Ha, letaknya tujuh marhalah daripada Mekah mengikut perhitungan zaman dahulu. Kalau kalau musafir dua marhalah dan masak siapa ini dua marhalah. Ini tujuh marhalah. Ha, jadi ha, dua kali tiga capur satu lagi perahu. Ha, jadi kira berapa kilometer? Lebih kurang sini ke Kuala Lumpur lah. Lebih kurang begitulah. Ha, daripada, daripada Madinah. Dan, dan lebih jauh daripada dan lebih jauh daripada Madinah salah satu kampungnya berlaku peristiwa Ashabul Ukhdud yang dikisahkan oleh Al-Quran Al-Karim. Jadi Syairah Ashabul Ukhdud dan Sotul Burul itu bermakna orang Islam beriman di Bakar dalam parit dinyalakan api berlaku di Najran. Penduduknya yang menganut agama Kristian itu dipimpin oleh mereka yang mendapat habuan daripada kerajaan Rom Timur Bizantin yang menjadikannya sekutu dalam pertarungan, pertarungan kuasa besar dunia itu dengan Parsi. Ha? pendapatan keuangan sogokan daripada Rom dan penganut Kristian setempat yang menyumbang mengikut agama mereka menyebabkan pemimpin-pemimpin agama dan masyarakat tidak mahu menganut Islam. Seperti kabilah kabilah Arab yang lain. Termasuk kabilah Kristian di sebelah utara semenanjung Arab. Kerana dapat duit daripada Rom. Tak jadi nak masuk Islam. Ambil ha, duit. Sebab duit belakang. Haa. Tahu Islam tu betul tapi bila dapat duit tak ikut Islam. Ha. Apabila kekuatan Yahudi dimusnahkan dan kumpulan musyrikin Arab mula menyerah kalah. Dengan kedatangan rombongan yang berduyun-duyun menganu Islam. Dan yang degil tidak mampu lagi menghalang kemarahan Islam. Walaupun kalangan orang Arab Kristian yang tidak bernaung di bawah kerajaan Bizantin. Tidaklah boleh berperang dengan Rasulullah SAW. Di antara mereka ialah Najran yang tinggal di selatan semenanjung Arab. Mempunyai penganut dan pengaruh yang besar jumlahnya. Tetap menjadi saudara sasaran dakwah dan tidak harus dibiarkan. Dalam keadaan sesat kerana Al-Quran diturunkan dalam bahasa mereka dan wajib disampaikan kepada seluruh manusia. Rasulullah SAW mengutus surat kepada mereka. Walaupun Kristian ini bersikap tak bermusuh, tak berperang, tapi tak mau masuk Islam, mereka adalah orang Arab. Tapi kewajipan dakwah kena beritahu Islam kepada mereka. Ha? Masalah mereka nak masuk, tak mahu masuk Islam, cerita lain. Ajak mereka masuk Islam dulu. Nabi tulis surat kepada mereka. Suruh sahabat tulis surat. Berbunyi, Bismi Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub min Muhammadin Nabi Rasulillah ila Asquf Najran wa Ahlan Najran أسلم وأهل نجران أسلم أنتم فإني أحمد إليكم إله إبراهيم أحمد إليكم إله إبراهيم وإسحاق ويعقوب أما بعد فإني أدعوكم إلى عبادة الله من عبادة العباد وأدعوكم إلى ولاية الله من ولاية العباد فإن أبيتم فالجزية فإن أبيتم آذنتكم بحرب والسلام Maksudnya, <applause> dengan nama Tuhan Ibrahim, Ishak dan Yakub itu Allah. Tuhan nabi-nabi. Daripada Muhammad nabi Rasulullah kepada Padri Najran dan penduduk Najran. Masuk Islamlah kamu. Maka sesungguhnya aku memuji di hadapan kamu akan Tuhan Ibrahim, Ishak dan Yakub. Adapun selepas itu aku mengajak kamu kepada mengabdikan diri kepada Allah sahaja meninggalkan mengabdikan diri kepada hamba-hamba Allah aku mengajak kamu supaya kan Allah, meninggalkan berwadi kepada hamba-hamba Allah. Jika kamu enggan, maka hendaklah membayar jizyah, bayar cukai. Cukai keselamatan. Dan jika kamu enggan juga, maka akan isteriak. Aku maka aku istiharkan perang aku itu. maka aku istiharkan perang terhadap kamu. Wassalam. Itu suka ya, sedap tu. Itu menunjukkan kita Islam ni kuat. Kalau kita kuat begitu lah. Ha, kamu, kamu tak tahu berpaksa masuk Islam. tapi ha, tunduk dia berkaitan Islam. Sebaik saja surat dibaca, rasa gementar dan takut mengelilingi perasaan pada diri besar. Lalu ia memanggil penasihat kanannya bernama Syurahbil bin Wara'ah. Bertanyakan pendapatnya. Dia panggil penasihat kanan dia pada diri besar ni Ah, ha, penasihat dia Syurahbil bin Wara. Ah. Padri jugalah juga Tiba lah. Tiba-tiba ia mendawak, Syurahbil menjawab. Aku tahu berkenaan janji Allah kepada Ibrahim berkenaan kelahiran Nabi dari Zuriat Ismail. Mungkin ada lelaki yang mengutus surat ini. Kalau berkenaan urusan dunia, aku boleh memberi pendapat. Tetapi urusan ini, aku tidak mampu memberi pendapat, kata dia. Ha, dia tahu dah kelahiran Nabi Akhir Zaman. Ha. Kemudian dipanggil lagi penasihat-penasihat yang lain. Tiba-tiba mereka memberi pendapat yang sama. Suka dia jawab. Supaya Takut hak ni Nabi sungguh ni. Hak yang dijanji oleh Nabi-Nabi zaman dulu. tu hamba tahu dah. Akhirnya mereka bersetuju dihantar utusan ke Madinah. Bagi mengadak Rasulullah SAW. Rumungan utusan itu berjumlah 60 orang. Ramah. 40 daripadanya dalam kalangan bangsawan dan padri. Ha, 40 orang bangsawan dan padri. Ha, 20 orang lagi petugas-petugas. Mereka diketuai oleh Abdul Masih dari Kindah, Abdul Haris bin Al-Qamah dari Rabi'ah dan As-Sayyid. Sayyid nama orang. Apabila mereka sampai di Madinah, pakaian musafir diganti dengan pakaian kebesaran. berhias sutra dan bercincin emas. Nak ngadak Nabi ni. Nak ngadak Nabi, tukar pakaian berjalan. Pakaian resmi dah. Pakaian sutra dengan emas. Pakaian emas pulak sebaik sahaja menghadap Rasulullah SAW, tiba-tiba mereka tidak dilayan. Nabi tak layan. Lalu mereka berjumpa Osman bin Affan dan Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu. Kenalan mereka di zaman Jahiliyah. Temu dengan Osman bin Affan, Abdul bin Auf, sahabat Nabi. Ha, mereka ni kena dikenal masa Jahiliyah lagi, belum Islam. Ha, sahabat Nabi ni. Kedua sahabat ini tidak mengetahui sebabnya, tak tahu. Lalu berjumpa Ali bin Abi Talib Allah wajah. Temu Sayyidina Dan memberitahu sebab ialah pakaian kemegahan dan hiasan emah bagi lelaki yang tidak diingini oleh Rasulullah SAW. Sikap Rasulullah yang sangat berhikmah, sangat bijak. Agar mereka dapat membezakan di antara Nabi dan Raja. Ha, Nabi buat begini. ini? Supaya tahu. Ini Nabi ni bukan Raja ni. Ha, Nabi ni tak suka pakai-pakai baga yang resmi ni. Ha, Nabi ni tawaduk. Dan menjadi dalil bahawa Muhammad SAW sebenarnya Nabi dan Rasul. Dan kerajaannya adalah kerajaan ilahi, kerajaan Allah. Kerasulan dan kenabian yang menegakkan kembali Islam. Yang diselewengkan oleh mereka. Bukan berbangga dengan pakaian kebesaran. Tetapi bertawaduk dengan ilmu Allah dan hidayahnya. Ha, Nabi tunjuk. Tunjuk simbolik lah. Ha, Nabi tak layan pakaian resmi. Pakaian biasa baru Nabi layan. Akhirnya mereka menukar pakaian kepada pakaian Musafi'i. Nukar pakaian badik. Pakaian yang sah. Lalu, salam, salam mengalukan kedatangan mereka dengan senyum. Seperti sifatnya memuliakan tetamu. Bawalah Nabi Ibu. Tambuklah. Apabila tiba waktu ibadah mereka lalu, ibadah mereka, lalu mereka bersalat menghadap ke arah masjid. Sahabatku itu semayang. Semayang saya Kristian agak ke, agak ke arah masjid tak naik. Bukan kebelak lah. Ada para sahabat yang mahu menghadang tetapi dilarang oleh Rasulullah SAW. Ada sahabat larang dia semayang. Bukan dalam masjid Nabi ni apa ni semayang ni. Nabi kata biar, biar. Lock dia, biar. Maka berlakulah soalan dalam perkara agama. Lepas tu berlaku soalan. Abu Dhabi SAW mengajak mereka masuk Islam. Mereka menjawab. Kami telah Islam lebih dahulu daripada kamu. Kami Islam dulu dah. Kami ikut Nabi Isa. Islam dulu dah. Salam salam bersabda kepada mereka. Qadabtum. Yamna'ukum minal islami salatun. Ibadatukum masarib. Wa aklukum al khinzir. Wa na'amukum anna lillahi walada. Kamu berbohong, kata Nabi. Muda Islam lagi. Tiga perkara yang menghalang kamu menjadi Islam. Kamu menyembah salib Islam. Macam mana sembah salib? Bukan sembah Allah. Kamu memakan daging babi, makan babi. Sedangkan Islam mengharamkan babi. Semua nabi Nabi haramkan Nabi. Ha, haramkan daging babi. Macam kamu makan babi? Memang kerja makan babi. Dan kamu berkata Allah mempunyai anak. Ha, Tuhan ada anak. Ini syirik. Ha, bukan Islam ni. Bila sampai kepada masalah Nabi Isa AS, AS menangguhkan sehingga turunnya wahyu pada esok hari. Rasulullah membaca kepada mereka surah al Imran yang diwahyukan untuk menjawab dan mencabar. Ha, jadi, bila tanya Han Nabi Isa, mereka kata Nabi Isa anak Tuhan. Nabi kata, dah bukan anak Tuhan, hamba Tuhan. Ha, Nabi senyap, Nabi tak jawab. Nabi tak jawab, tak jawab panjang, turun wahi. Tangguh wahi tu. Ha, Nabi baca depan mereka. سورة عمران إن إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا له القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله له العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين Sesungguhnya bandingan Isa di sisi Allah seperti Adam. Dia menciptanya daripada tanah. Kemudian dia berperman kepadanya. Jadilah. Maka jadilah ia kebenaran itu daripada Tuhanmu, maka janganlah kamu termasuk dalam kalangan orang-orang yang ragu. Maka sesiapa yang hendak berhujah lagi setelah datang ilmu kepada kamu berkenaannya, maka katakanlah kepada mereka, marilah kita panggil anak-anakku dan anak-anak kamu, perempuan-perempuanku dan perempuan-perempuan kamu. Kemudian kita bermubahalah dengan kita memohon kepada Allah supaya laknat terjadi ke atas orang-orang yang bohong. Sesungguhnya ini adalah kisah yang benar dan tiada Tuhan yang sebenar malaikat Allah dan Allah itu maha perkasa lagi maha bijaksana. Maka jika kamu berpaling, maka Allah maha mengetahui terhadap orang-orang yang melakukan kejahatan. Ayat ini menjawab soalan tentang Nabi Isa AS. Allah Ta'ala punah menjadikan Adam tak ada umur, tak ada ayah dengan kun fayakun. Allah Ta'ala jadikan hawa ha, dengan tidak ada mau. Dua dia Nabi Adam. Dengan kun fayakun. Jadi-jadi. Begitu Allah Ta'ala jadikan Isa dengan tidak ada ayah. Ibunya sahaja. Allah Ta'ala tunjuk kekuasaan dia. Ha, dalam keadaan Nabi Isa dicipta dengan tidak ayah, tak bersubuh, tak berkahwin, tak apa-apa. Dan buktikan lagi Nabi Isa bercakap ketika masih bayi beritahu dia ni hamba Allah dia jadi nabi ha mego saya buta dah beritahu ni mak dia dalam dalam Quran kisahnya ayat-ayat ini menjawab soalan mereka dan apabila mereka tidak mahu beriman lalu dicabar bermubahalah bila tak percaya juga ajak umbahlah supaya Allah menurunkan laknat ke atas sesiapa yang bohong Rasulullah sallallahu bersedia dengan dua cucunya Hasan dan Hussein. Puterinya Fatimah, menantunya Ali, Aisyah dan Habsah radhiyallahu anhum. Tiba-tiba mereka meminta tangguh untuk berbincang sesama mereka. Nabi ajak umbahlah. Umbahlah ni makna aku ajak isteri aku, anak aku, cucu semua ajak isteri kamu. Kita kul sepak, ya Tuhan aku tu orang anak, anak. Siapa yang bohong kalangan kita. Dia minta tangguh. Takut dia. Ha dalam mesyuarat dalam kalangan pemimpin agama dan masyarakat itu padri besar mereka menasihatkan jangan bermubahalah nanti akan turun bencana yang akan memusnahkan mereka semuanya kerana menjadi Muhammad SAW adalah Rasulullah mereka bersetuju untuk berdamai dan membayar jizyah. Cadangan mereka diterima oleh Rasulullah SAW. Mereka tak, tak membalas. Tapi tak masuk Islam sanggup bayar cukai. Maka ditulis perjanjian yang disaksikan oleh para sahabat radhiyallahu anhum yang mewajibkan mereka membayar jizyah bayar cukai keselamatan dan menunaikan beberapa syarat yang lain yang mewajibkan mereka tidak bermusuh dengan negara Islam. Tidak mengganggu dakwah dan penganut Islam. Dan dalam masa yang sama Islam memberi jaminan keadilan dan perlindungan. Menganut dan beramal dengan agama mereka. Dan menjalani kehidupan dengan keperluannya. Ketika berada di Mekah, diizinkan mereka bebas menganut agama. Ha, apa dia benar oleh agama mereka, kita tak boleh tahu. Ha, mereka bayar jizyah, bayar cukai keselamatan. Jaga keamanan dia. Ketika berada di Madinah, mereka bertengkar dengan orang-orang Yahudi. Temu dengan itu, Yahudi pula. Kristian ni. Yang berkata bahawa Nabi Ibrahim salam adalah penganut agama Yahudi. Mereka pula berkata Nabi Ibrahim adalah penganut agama Kristian. Yahudi kata Ibrahim Yahudi. Puak-puak dia kata tak, Yahudi Ibrahim yang Kristian. Lalu Allah menurunkan firman-Nya. Ya Ahlul kitab bilma tuhadu nabi Ibrahim wa ma Taurat wal injil illa min ba'dih afala ta'khilun. Ha antum haula ihajatum bima lakum bi'ilm, ilm. Walimma tuhadu nabi laysa lakum bi'ilm, Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين ان اول الناس بابراهيم لَلَّذِينَ الذين اتبعوه هذا النبي والذين امنوا والله ولي المؤمنين وهاي اهل الكتاب يهودي و نصراني kenapa kamu bertengkar berkenان ابراهيم Yahudi kata Ibrahim Yahudi, Kristian kata Ibrahim Kristian. Padahal tidaklah diturunkan Taurat dan Injil itu malaikat selepasnya. Ibrahim dulu pada mu lagi. Taurat Injil ini turun lepas Ibrahim. Ah, ha? Ibrahim ni Yahudi tidak, Kristian pun tidak. Adakah kamu tidak berakal? Ingatlah kamu ini orang-orang bodoh. Kamu telah memajukan bantahan tentang perkara yang kamu yang kamu ada pengetahuan yang kamu ada pengetahuan mengenainya yang kamu tidak ada pengetahuan bukan ada pengetahuan ni salah ni tetapi kamu yang tidak ada pengetahuan mengenainya yang diterangkan perihal di dalam kitab Taurat ha sebabnya Phi ma laisa lakum bi'ilma. Ah. Ha. Ha, Alaysa man tilo tilmu bi'ilmu ha. Tiada pengetahuan. Yang dirangkankan perihanya kitab Taurah maka mengapa kamu membuat bantahan tentang perkara yang tidak ada pula pada kamu sedikit pengetahuan pun bersabit dengannya dan ingatlah Allah mengetahui hakikat yang sebenarnya sedangkan kamu tidak mengetahuinya. Bukankah Nabi Ibrahim itu seorang pemeluk agama Yahudi dan bukanlah dia seorang pemeluk agama Kristian tetapi dia seorang yang tetap di atas dasar tauhid sebagai seorang muslim yang taat dan berserah bulat bulak kepada Allah. Dan dia pula bukanlah dari orang-orang musyrik sesungguhnya orang-orang yang hampir sekali pada Ibrahim dan berhak mewarisi agamanya ialah orang-orang yang mengikutinya dan juga Nabi Muhammad ini Seterusnya orang-orang yang beriman, umatnya iaitu umat Islam. Dan ingatlah Allah ialah pelindung dan penolong sekalian orang-orang yang beriman. Ibrahim tidak Yahudi, tidak Kristian, tidak Mesyikin. Ibrahim seorang Islam. Yang boleh berhak dengan Ibrahim, Muhammad SAW. Semua Nabi-Nabi adalah Islam. Bukan Yahudi, bukan Kristian. Mengikut riwayat Abu qasir dan lain-lain, setelah menerima surat, mereka bertolak pulang surat perjanjian. Mereka bayar jizyah, bayar cukai, tak masuk Islam. Mereka balik. Dalam perjalanannya tiba-tiba unta dan tukani oleh seorang bernama Bishr bin Muawiyah. Saudara sesuan Abu, L Abu Harsah. Padri besar, mereka tergelincir. Dalam perjalanan, unta adik-adik susu pada padri besar. Bishr bin Muawiyah duit susu dia. Gelici, reboh ha, uta ni. Lalu dia berkata, celaka sedia si yang jauh itu, Muhammad SAW. Celaka sedia si ni, Muhammad ni. Al-Hadis kata, celaka sungguh Muhammad ni. Sedia jauh tu. Dia, dia maki Nabi. Uta dia gelici. Celaka Nabi. Abu Harithah berkata, awak yang celaka. Ha. Awak yang celaka. Awak telah mencela seorang Nabi yang menjadi Rasul. Eh, dia tahu pula. Awak celia seorang Nabi jadi Rasul. Ucapan ini memberi kesedaran kepada Bishir. Bishir pun terlihat. Bishir tadi. Dia terus berpusing untuk pulang semula ke Madinah. Pusing balik ke Madinah semula. Ha. Apa yang jelas bagi Bishir bahawa Tindakan tidak masuk Islam itu adalah semata-mata kerana memelihara kedudukan. Dan harta yang disumbangkan oleh kerajaan Kristian Rom, Timur dan penganut-penganut Kristian yang melantik mereka menjadi paderi. Kerana British Dapat duit daripada kerajaan Rom. Tak boleh masuk Islam. Pada tahu, tahu Muhammad Rasulullah semua. Kalau masuk Islam, semua kedudukan itu akan hilang. Hilang jawatan lah kalau masuk Islam. Ha, sebabnya rahsia dia sebalik sikap pembesar dan padri tadi. Lebih meyakinkan lagi Bishir untuk meninggalkan saudara dan kaumnya. Tinggal anak beranak. Tinggal kaum dia. Bagi menghadap Rasulullah SAW dan mengisytiharkan keislamannya masuk Islam. Ha. Bishir dia menganu Islam dan terus bersama Rasulullah SAW sehingga wafatnya baginda. Wafat. Duduk di Madinah tu. Sampai Nabi wafat dan mengakhiri hayatnya dengan mati syahid dan satu medan peperangan. Ha. Ikhlas dia ni. Ha. rombongan ajaran. Banyak pengajaran yang boleh diambil daripada peristiwa kunjung rombongan ajaran menemui Rasulullah SAW. Dari aspek pekah harakah Islamia. Terutamanya mereka adalah kalangan ahli kitab yang paling mengetahui berkenaan kedatangan Rasulullah SAW kerana perkara ini disebut dalam kitab Injil dengan terang dan nyata. Mereka pula hampir dengan kota Mekah. Serta berbangsa Arab dan berbahasa Arab. Quran dalam bahasa mereka. Nabi juga bangsa Arab sama dengan mereka. Kabilah lainnya. Namun demikian mereka juga menjadi sasaran dakwah Islam yang terpaksa dilayan. Dengan usul dakwah yang perlu dilaksanakan. Namun Nabi tak paksa. Ini usul dakwah tak boleh paksa orang masuk Islam. Islam tu kena redha hati. Dia antara pengajaran yang dapat diturukai daripadanya ialah yang pertama, pendedahan rahsia. Pengetahuan penganut Kristian berkenaan kelahiran Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila wujud dalam kalangan mereka Bishir bin Muawiyah radhiyallahu an jadi sahabat Nabi lah ni. Orang yang tidak boleh dihalang untuk mendapat hidayah Allah lalu menganu Islam dengan menolak segala kepentingan duniawi dan meninggalkan kekupuran agama Kristian. Di sini menurut yang bawa kan saja tak cukup kalau tak dapat hidayah. Pada hari wadi suruh dia itu padri besar. So. Tahu Muhammad Rasulullah. Dia lebih alim, lebih cikin lagi. Tapi tak masuk Islam. Kan tak dapat hidayah. Di sini perlunya tiap-tiap rakan asmayang, eh di nasiratul mustaqim orang alim, nabi, siapa-siapa dia pun. Tak boleh tinggal baca Fatihah dalam semayang. Dalam semayang, dalam Fatihah tu, eh dia tunjuklah kami jalan yang sebenar. Minta hidayah daripada Allah. Ada orang alim, tak dapat hidayah. Ha, Iblis. Bukan saja alim, cekedik pula. Tengok syurga neraka, Boleh cakap dengan Allah Ta'ala. Cakap dengan Tuhan. Dalam Quran tu disebut Iblis berdialog dengan Allah Ta'ala. Tuhan kata ni jawab. Ini. Kita tak ada cakap dengan Tuhan. Tiba-tiba iblis kafir. Kerana tak kabur sombong. Tak terima Tuhan tugas Nabi Adam jadi khalifah di bumi. Tak terima. Ha? iblis tak layak dapat hidayah. Kisah ni menunjuk pada kita bahawa Islam Islam ni tak cukup dengan ilmu saja, memerlukan hidayah daripada Allah. Orang yang hidup zaman Nabi, sekali dengan Nabi, tengok Nabi dengan mata, bergaul dengan Nabi, seperti Abu Jahal, Abu Lahak dan lain-lain. Tengok perangan Nabi, akhlak yang mulia. Dengar Nabi, kelih Nabi, seorang yang bijak, yang baik akhlaknya. Tak jadi masuk Islam. Tak dapat hidayah. Kita duduk jauh ni, jumpa bila dengan Nabi? Tak pernah tengok. Tengok cerita saja, orang boleh tahu je. Masuk Islam. Ini hidayah daripada Allah. Ha, kita cuba. Yang kedua, halangan pangkap dan kebendaan untuk menerima kebenaran. Apabila ianya dijadikan matlamat hidup, sanggup meredah neraka dan turut ke dalamnya. Tetapi takut mendapat seksa dunia dengan menolak mubahalah dan menolak Islam. Ha? Bila Nabi Sabu ajak mubahalah, Tuhan tunggu laknak pada siapa yang bohong. Tolak mubahalah. Tolak mubahalah ni kan takut kena laknak atas dunia. Tapi tak masuk Islam, masuk mereka, Jadi lebih dunia pada akhirat. Ini Begitulah mereka yang pentingkan pangkat kedudukan. Kadang-kadang ulama agama duduk belakang. Pakat dulu. Benda dulu, agama belakang. Ha ni menyebabkan rosaknya manusia. Ni contoh dalam pengajaran bagaimana padri-padri Najran ni ha, kerana dunia, kerana dapat habuan dari Rom, ha, sanggup tak masuk Islam. Padahal tahu Islam dia betul. Tiga Rasulullah tidak memaksa mereka masuk Islam. Kerana Islam yang sebenar mestilah berasaskan iman yang ikhlas. Adapun paksaan hanyalah melahirkan nifak munafik pura-pura. Yang lebih berbahaya daripada kufur yang nyata. Tak boleh paksalah ikhlas pedin. Apa tak struktur hernas? Adakah kau nak paksa manusia masuk Islam? Tak ada paksaan dalam agama. Tuhan kata dia paksa orang masuk Islam. Islam ni mestilah dengan hati yang ikhlas. Dengan gaya dia hati. Kalau kita paksa orang masuk Islam ni masuk Islam kerana takut. Hati tak Islam. Orang panggil munafik. Munafik ni membahayakan masyarakat Islam. Jadi ejen musuh. Jadi alat musuh. Merosokkan. Duri dalam lagi. Gunting dalam lepatan. Masyarakat Islam. Dengan sebab itu, masuk Islam mesti dengan rela. Yang keempat, membiarkan mereka beribadah dengan cara mereka dengan bebas adalah hak individu dan kaum bukan Islam dalam kehidupan dunia. Seterusnya kehidupan dunia hanya peluang untuk berfikir dan memilih Islam yang benar secara sukarela. Sebaik saja mati yang menjadi pintu alam akhirat, tiada guna lagi bersalah yang akhirnya ialah bila mereka nak semayang dalam masjid Nabi. Sabar nak larang, Nabi kata jangan, biar mereka nak semayang. Menunjukkan kebebasan beribadat kepada orang bukan Islam. Dalam negara Islam. Dia nak buat upacara orang beradat, mereka biar, biarkan. Kalau kita nak ajak dia masuk Islam, ajak tidak dengan paksa. Biar dia ibadat, beri peluang dia memikir. Dia memikir. Lalu kita baca kisah dulu bagaimana Sakhif Ha, yang sembah berhala akhir masuk Islam dia pecah diri berhala tu ah ha, dia suruh orang-orang ke orang -orang pecah berhala kalau orang muka pecah diri berhala tu bila masuk Islam pecah diri berhala ha, biar dia musnahkan rumah dia sendiri atau tukar gereja jadi masjid macam berlaku di Eropah berlaku banyak tempat ha, di mana orang Kristian masuk Islam gereja buang salib buang patung jadi masjid ah ha, boleh jadi begitu ha, jadi beri kebebasan sama ibadat peluang untuk dia berfikir. Ha, kalau dia fikir betul-betul masuk Islam. Ha, kalau dia dah mati, tak ada peluang lagi. Mati ini ialah terus masuk alam akhirat. Ha, tak guna dah nak masuk Islam, lepas mati. Masuk Islam, belum mati. Nyawa sampai halqam, tak terima dah taubat. a'lam.